Seorang ustazah maut selepas Honda HR-V dipandunya terbabas lalu bertembung lori dari arah bertentangan di kilometer 80 Jalan Johor Bahru Air Hitam di Keluang tengah hari Isnin 26 Ogos. Ketua Polis Daerah Keluang Assistant Commissioner Baharin Muhammad Noh berkata, mangsa Fauziah Selamat 46 tahun maut akibat parah di badan dan meninggal dunia di tempat kejadian. Hasil siasatan awal di tempat kejadian mendapati mangsa dari arah Johor Bahru menghala ke Air Hitam manakala lori jenis Hino dari arah bertentangan. Tiba di tempat kejadian, ustazah berkenaan hilang kawalan lalu masuk ke laluan bertentangan di laluan lori dan bertembung. Akibat kemalangan yang berlaku, pemandu meninggal dunia manakala pemandu lori berusia 36 tahun mengalami sakit pada bahagian lutut kanan. Sementara itu, tular di media sosial gambar dan video termasuk saat Allahyarham dibisikkan dua kalimah syahadah oleh orang awam ketika tersepit di tempat duduknya. Allahyarham adalah guru penolong kanan satu di Sekolah Agama Bandar Renggam dan menetap di Parit Raja Batu Pahat. Allahyarham dipercayai dalam perjalanan pulang ke rumah selepas tamat mengajar. Dua biji, satu daripada Hitam, satu daripada Sempang.